Okay guys, so in this video saya akan tunjuk hasil yang saya dah guna DCA bot dalam Bybit dalam masa 3 minggu. Okay, ataupun hari ni merupakan hari yang ke-22. So kita sama-sama tengok sama ada saya rugi ataupun saya untung. So saya dah memulakan perjalanan challenge ini pada 25 hari bulan 6 2024, iaitu bulan lepas. Challenge ni sangat simple, saya akan beli Bitcoin setiap hari, saya akan beli Ethereum setiap hari dengan menggunakan DCA bot ni. So saya just kena parking ataupun standbykan duit saya dalam funding wallet, dan bot ni akan gunakan duit tersebut untuk DCA dalam Bitcoin dan Ethereum setiap hari. So sama-sama kita tengok adakah saya untung ataupun saya rugi. Bagi siapa yang tak ada lagi account Bybit, korang boleh register. Korang pergi dekat bahagian description bawah, korang klik link register Bybit, and then korang masukkan email, korang masukkan password, and then korang dah boleh buka account lah. Video untuk register ni saya ada buat yang latest. Okay, so korang boleh tengok lah. Ada full tutorial playlist untuk Bybit yang latest, so korang boleh check lah satu persatu cara nak register, cara nak masukkan duit ataupun deposit P2P. Okay, cara macam mana korang nak trade, nak jual beli Bitcoin, ada full tutorial. Okay, and also kalau korang berminat untuk nak gunakan DCA bot Bybit ini pun, saya ada buat video, korang boleh tengok slowly and korang boleh follow. So let's go. Bagi siapa yang dah sampai dekat channel saya, nama saya Ismail. Bagi siapa yang dah subscribe channel saya, thank you so much. Okay guys, so first sekali saya buka apps Bybit, saya pergi je terus dekat bahagian asset ataupun wallet. Saya tekan dekat bahagian trading bot dekat bawah tu. Dekat sini korang boleh nampak saya punya current profit telah pun mencapai RM189. Okey, ataupun bersamaan $40 dalam masa 22 hari. So kalau saya tekan details dekat sini, korang boleh tengok investment saya baru 438.88. Okey, tetapi sekarang ni current holding saya untuk Bitcoin dan Ethereum tu 241 campur dengan 237. So jom kita kira berapa sebenarnya sekarang nilai Bitcoin dan Ethereum saya dalam US dollar. 241 campur dengan 237, so saya punya balance telah pun menjadi 478, ditolakkan dengan nilai investment sebenar duit yang saya keluar $10 tu, tolak dengan 438. So saya dah ada untung $40. So dekat sini korang boleh tengok lah aktif 21 hari 20 jam 49 minit. And paling simple sebenarnya dia telah pun melakukan DCA selama 22 hari. Okay, so macam mana saya mengalami keuntungan sekarang? Disebabkan hari ni waktu saya shooting video ni, Bitcoin telah pun mencapai $66,000. Hari tu dia jatuh sampai $55,000. So dekat order history ni korang boleh tengok lah, setiap hari dia membeli untuk Bitcoin dan Ethereum bermula 25 hari bulan 6 2024. So dekat parameters korang boleh tengok lah, currency dia US dollar, investment frequency dia 1 hari, next auto buy 3 jam 9 minit. Saya memulakan perjalanan untuk DCA pada pukul 5 petang 25 hari bulan 6. So setiap hari dia akan beli pada pukul 5 petang, macam itulah. So dekat sini saya memilih untuk membeli Bitcoin dan Ethereum $10 each. So dekat bahagian view more details korang akan nampak lagi jelas. Okay, so dekat sini current holding saya untuk Ethereum 0.06, value dia 237. Okay, average price yang saya dapat untuk membeli Ethereum $3,231. Inilah kelebihan ataupun keindahan bila korang melakukan dollar cost averaging ataupun DCA. Okay, so sekarang ni harga dia, current price sekarang ni harga Ethereum 3492. Disebabkan oleh itu saya mengalami keuntungan dalam Ethereum sebanyak 8.09%. So 8% untuk 22 hari. So korang rasa banyak ke tak? For me dah sangat besar lah. Okay, so untuk Bitcoin pula, current holding saya 0.003, value dia 241, average buy in saya dapat dekat $59,663. Harga sekarang sewaktu saya shooting untuk video kali ni telah pun mencapai $65,625. Okey, disebabkan oleh itu saya mengalami keuntungan dalam Bitcoin sebanyak 9.99% ataupun dah 10% lah. Okey, so untuk 22 hari untuk mendapatkan 10% dalam Bitcoin, korang rasa banyak ataupun tidak? So ini merupakan update untuk kali ini. So duit sebenar US dollar yang saya keluarkan $10 bernilai 438 ataupun RM2,060. Okey, disebabkan harga Bitcoin naik, harga Ethereum naik, saya dah mengalami keuntungan sebanyak $40 ataupun bersamaan lebih kurang RM180 ke RM190 lah. So nilai RM2,060 dah jadi RM2,200 lebih.
Okay, so macam saya update, saya buat challenge ni untuk long term, untuk nak tengok dalam masa 6 bulan ke setahun ataupun 2 tahun berapa keuntungan saya, and dari segi percentage pun kita akan kira berapa kita untung. So kalau korang nak guna DCA bot ni, korang nak bersama saya dalam challenge menggunakan DCA bot Bybit ni, korang boleh tengok video tutorial yang saya buat and korang boleh follow lah. Okay, korang boleh follow ikut kepada nilai yang korang nak. Saya menggunakan $10, bermaksud saya kena standby $20 setiap hari. So kalau korang nak guna untuk $5 ke $4 ke serendah $1 pun dah boleh. Okay, so that's all untuk update saya untuk hasil profit ataupun hasil progress dalam menggunakan DCA bot dalam Bybit. Thank you so much bagi siapa yang dah tengok. Jangan lupa tekan button like, button subscribe. Thank you so much.